Makluman awal kemalangan yang melibatkan kereta dan lori di persimpangan lampu isyarat Bukit Payung sekitar jam 6 petang semalam. Dalam kejadian tersebut, mangsa telah cedera dan kereta dipandunya mengalami kerosakan teruk. Tiada maklumat lanjut yang diperolehi. Berikut merupakan rakaman orang awam di lokasi nahas. Lori kejar lampu tu. Lori kejar api tu. Jangan aku pergi. Ambil nombor tu. Kau report apa? Dah kuning. Dia kejar tu. Apa hal yang boleh mati ni? Dia duduk sebelah kanan ke dia tu? Kotor hang tu. Jangan aku pergi tu. Baiklah.